Hey guys, nama aku Alip dan hari ni video aku nak ajar korang cara shoot dengan log profile menggunakan kamera korang. Dan aku si mostly yang datang tengok video ni adalah Sony user lah, sebab so far hanya Sony saja yang offer banyak video related punya features pada kamera diorang, dan salah satu dia adalah log profile. Okay, so ni tak bermakna log hanya eksklusif pada Sony saja. Kita juga ada log pada Canon, pada Panasonic dan lain-lain lah. Cuma beza dia, Sony offer lock pada hampir ke semua jenis model kamera dia, termasuklah yang paling murah dan yang high end sekali. Okay, so dalam video ni aku akan cover 3 benda lah. First kali, kenapa kita shoot lock. Second, cara lock tu berfungsi. Dan yang ketiga, yang terakhir, macam mana nak shoot dengan lock profile, especially dengan S-lock profile pada kamera Sony korang tu. So the first thing is kenapa kita shoot dengan log profile. Okay, so reason kenapa kita shoot dengan log, supaya kita boleh tangkap dynamic range yang luas lah. Kalau korang pernah record video atau ambil gambar, dia tak boleh nak ambil dua benda serentak, iaitu bahagian yang paling terang dengan bahagian yang paling gelap. Okay, contohnya kalau kita ambil gambar subjek, kita kena tap dekat subjek tu untuk expose, dan bahagian yang paling terang macam langit tu, dia akan overexpose blown out. Kalau kita tekan bahagian langit tu, dia akan expose pada kiraan langit tu, tapi subjek kita akan dah expose jadi gelap. So sebab tu kita shoot log untuk recover atau tangkap dynamic range yang kamera tu boleh tengok, sensor kamera tu, supaya kita boleh recover balik dynamic range yang sepatutnya kamera tu boleh tangkap lah. Okay, so itu reason kenapa kita shoot dengan log profile. Okay, so cara log ni berfungsi. Ni susah. So log ni adalah sejenis gamma, dan gamma ni basically adalah luminance value lah, daripada titik paling gelap sampai lah titik yang paling terang. Okay, it's a luminance value, gamma. Cara video ni tengok dunia ni, katakanlah dia terima input cahaya 50%, dia akan output balik 50%. So whatever it sees, that what you will get lah in the display output dia. Okay, itu adalah linear gamma. Gamma dia adalah linear, lurus. Untuk log, dia punya gamma tak linear, dan dia dibengkokkan. Dia dibengkokkan in certain shapes supaya dia boleh simpan data yang banyak lah. So data yang dia preserve dalam gamma yang bengkok tu adalah bagian shadows, midtones dan highlight, depending on the log curve itself lah. Okay, so sebab tu kita selalu dengar S-Log 2 perform better dengan highlight, S-Log 3 perform better pada bahagian shadows lah, sebab setiap log yang ada kat luar sana tu berlainan. Okay, so bila kita record video dengan log, video yang kita playback tu, dia tak ada contrast, tak ada warna, dia flat, sebab straight from the camera dia ada satu gamma yang dibengkokkan. So kita kena tarik balik atau tambah balik contrast tu semua dalam post editing. Okay, so untuk memudahkan korang faham, gamma yang lurus dan bengkok tu adalah benda yang sama dengan curve editor yang korang boleh jumpa dalam Photoshop, Vegas Pro, Premiere Pro, Lightroom atau apa-apa software yang korang guna yang ada curve editor. Itu, it's the same thing, itulah gamma. So itulah cara log berfungsi in general, alright? Okay, so cara shoot dengan S-Log menggunakan kamera Sony korang. So aku sendiri pakai Sony A6 V, dan apa-apa Sony korang pakai pun boleh je, sama je dia punya cara guna dia. So untuk korang enable lock pada kamera Sony tu, korang kena pergi bahagian menu, icon kamera yang pertama tu korang tekan, pergi ke page 11, picture profile. So Sony by default dia ada offer 9 jenis profile. Aku tak sure benda ni sama across the board pada setiap model kamera. Untuk A6 V ada 9 jenis lah. So kita ada picture profile 0 sampai 9. Ada macam-macam jenis profile, ada Cine, ada S-Log, ada ITU709 dan lain-lain lah, aku tak berapa ingat. Okay, so aku personally pilih picture profile nombor 7, which is S-Log 2. Okay, so reason aku pilih S-Log 2 sebab S-Log 2 perform better dalam bahagian highlight. There's no such thing S-Log 3 better than S-Log 2. It's purely gamma tu direka untuk certain things. So kalau korang nak recover bahagian langit atau highlight, korang pilih S-Log 2 lah. Kalau korang nak shoot yang bahagian yang ada banyak shadows, atau korang nak preserve detail shadows tu banyak, korang shoot S-Log 3. Tu je beza dia. Okay, untuk aku,
aku personally customize picture profile 7 tu sebab dia punya color gamut tu by default adalah S gamut. Okay, so kalau korang tengok pada CIE chart, S gamut punya size dia luas, dia boleh tangkap spektrum warna yang banyak. So aku pilih S gamut 3 sini instead sebab dia punya size gamut tu lebih kecil. So mesti korang terfikir kenapa aku pilih yang kecil sedangkan S gamut by default besar. Ni berbalik pada kekurangan kamera tu lah, sebab model A7III sampai dengan model A6III cuma boleh rekod 8 bit warna saja. Means setiap channel red, green and blue cuma ada 255 tonal range, so tak banyak jumlah warna yang dia boleh simpan. Okay, so kalau gamut tu besar, warna sikit, bila kita color grade dia nanti, warna akan mula pecah dan dari situ kita boleh nampak color banding. So personally aku tak berapa suka color yang pecah, so aku pilih S gamut 3 instead. So tu just cuma aku, korang tak perlu tukar pun. Nak shoot S gamut tak ada masalah, janji korang tak paksa warna tu untuk pergi jauh sangat lah, itu je. Okay, so sekarang kita dah pilih picture profile kita. Kalau korang perasan, base ISO pada S-Log, tak kisah S-Log tu ke S-Log 3 ke, ISO dia bermula daripada 800, so video kita akan jadi sangat terang. So untuk compensate cahaya yang tinggi ni, korang kena sacrifice salah satu. It's either aperture atau shutter speed. Okay, so kita mulakan dengan shutter speed. Kalau kita increase shutter speed sampai 1000 macam tu, motion pictures akan nampak choppy, so tak sedap mata memandang bila kita tengok video tu. So it's better to stick shutter speed tu double daripada frame rate kita lah. Itu just rules of thumb when shooting video. Okay, so kita lock shutter speed kita double, tapi video kita masih terang sebab ISO 800. Kita kecilkan aperture, mungkin iris kita kecilkan sampai f10, f16 semata-mata nak compensate cahaya yang tinggi. Tapi masalah dia pula, kita tak ada depth of field, tak ada bokeh, so separation tu tak ada. So kita mungkin shoot dalam aperture bukaan luas lah, macam f4 macam tu. So macam mana kita nak gelapkan image tu untuk dia nampak neutral? So solusi dia ialah pakai variable ND filter. So KNF ada hantar kat aku dua jenis filter ni. Okay, dua-dua ni adalah sama, variable ND filter. So filter ni kita pasang depan lens kita dan kita just pusingkan filter tu untuk gelapkan glass tu lah. So dia macam pakai spek lah. So bila kita pakai spek, dia akan gelapkan cahaya tu, so kurang cahaya tu masuk dalam lens kita. Alright, so dua-dua ni adalah variable ND filter yang sama. Beza dia, yang ni ada CPL. Okay, so CPL ni digunakan untuk kurangkan reflection pada permukaan air, pada cermin kereta, so kita boleh kurangkan. So itulah kegunaan CPL. So kalau korang nak just mata nak variable ND, korang angkat yang ni. Kalau korang ada duit lebih, nak ada extra things which is CPL dengan variable 2-in-1, korang angkat yang ni lah. Okay, so korang boleh beli dekat link di bawah. Okay, so anyway, filter ni ada macam-macam size termasuk dengan lens kita. So satu filter ni dah beratus, takkan kita nak beli setiap satu untuk setiap satu lens kita kan. So solusi yang paling murah dan mudah, korang beli step up ring, dia cek adapter lah. So korang beli filter paling besar, which aku suggest size 77. So katakanlah korang ada 3 jenis lens, satu size 49, satu size 70 something, aku tak berapa sure, 72, dan korang ada lens 77. So korang beli ring ni saja, korang boleh adapt pada 3 lens pada satu jenis size filter. So korang jimat duit banyak kat situ. Step up ring ni RM10 saja, so tak mahal. Okay, so lepas pasang filter dekat lens, apa yang kita perlu buat ialah make sure kita punya S-Log expose pada 2-stop. Okay, kita kena overexpose 2-stop. So nak tahu kita expose 2-stop dengan betul atau tidak, kita tengok pada metering value lah. So kalau meter value tu dalam 1.7 ke atas, kita selamat. Okay, make sure jangan underexpose. Kalau kita underexpose S-Log, footage akan jadi sangat noisy dan tak boleh recover apalah. Okay, itu adalah kekurangan S-Log, dia tak boleh underexpose, kena overexpose, 2-stop to be precise. Okay, so macam aku cakap, tengok meter value, tapi personally aku selalu tengok pada histogram supaya histogram lebih accurate. So korang punya goal nak make sure histogram tu bentuk dia macam ni, tak pun macam ni. Kalau dia bentuk macam ni, means footage tu agak contrast tinggi lah. So it's the best kalau histogram bentuk macam ni, meter value 1.7 ke atas, means kita expose S-Log kita dengan betul. Okay,
So bila kita dah pasang filter tu, apa yang kita perlu buat, just gelapkanlah image tu. Gelap sampailah meter value tu bagi nombor macam ni dengan histogram bentuk macam ni. Itu sahaja yang kita perlu buat, dan kita rekod video macam biasa. So lepas kita dah rekod video, kita dah boleh edit video tu lah dengan software yang kita pakai. So macam aku pakai software Vegas Pro. Apa-apa software yang korang guna pun sama je, janji kita boleh tarik balik detail-detail tu nanti dalam post editing. Okay guys, so sekarang kita dalam software Vegas Pro, dan ini software yang aku guna untuk edit video aku lah. Tapi kalau korang pakai software lain macam Premiere ke, Final Cut atau lain-lain, korang masih boleh follow sebab prinsipal tetap sama. Okay, as long as that software ada tools macam Curve Editor, Video Scope, then it's good to go lah, tak ada masalah. Okay, so anyway, ni kita punya video scope. Kalau korang tengok bahagian histogram, bentuk histogram tu sama macam histogram dekat kamera kita tadi tu. So whatever the camera displays kat histogram tu, dia akan reflect balik dalam histogram software kita lah. Okay, so dari sini aku tahu kita punya video ni S-Log2 footage kita dirakam dengan elok. Okay, kita ada detail kita dekat bahagian highlight dengan bahagian shadow, so everything is well preserved, tak ada noise, tak ada apa. Okay, so dengan S-Log punya footage, so apa yang kita perlu buat sekarang ni, kita kena tambah balik contrast dengan colour lah, sebab S-Log dia tak ada contrast dengan colour, so kita kena manually tambah dia. So aku just akan guna curve editor ni, colour curve ni, dan benda ni sepatutnya ada kat apa-apa jenis editing software lah. So kalau korang pakai Premiere, colour curve ni sepatutnya ada lah. Okay, so just pakai curve editor ni. Okay, bahagian bawah ni control bahagian gelap. Okay, titik yang paling gelap dalam video ni, which is kat waveform ni, bahagian bawah ni lah. Yang tengah ni control bahagian midtones tengah ni, dan bahagian paling atas ni control yang paling atas ni lah, bahagian yang paling terang sekali. Okay, so sekarang kalau kita tengok waveform ni, tak ada apa-apa detail dekat kosong ni, which is black value. So kita tambahkan dia, just tarik ke bawah sampailah dia just nak cecah kena kosong tu je. Okay, tak perlu over sangat, sekadar dia sentuh. Okay, okay, just tarik sikit macam tu. Dan aku nak tambah balik midtones tu bahagian tengah ni, so aku just tarik dia punya bahagian highlight ni, tarik macam ni. So kau nampak dia macam tumbuh ke atas. So kita control balik bahagian shadows ni. Okay, midtones over sangat, kita under expose sikit. Okay, macam bahagian atas ni kita tahu yang ni dah clipping, so kita sebenarnya dah kehilangan data kat sini, so tak boleh buat apa. Ni adalah lumrah lah bila kita shoot video, sebab tak semua benda kita boleh selamatkan. Tapi tak apa, kita turunkan dia sikit dan kita tambah balik sikit highlight dia secukup rasa, tak perlu over sangat. Ok, dan kalau kita tengok histogram kita, dia dah merebak, so means contrast kita dah tambah lah. Ok, sekarang kita just nak tambah warna. So aku just tambah saturation tu sikit, tengok kat video scope kita, vector scope ni, just tambah secukup rasa je. Ok, dan aku rasa ni dah cukup lah. Dan ya, yeah, kita dah siap color correct kita punya S-Log2 punya footage. So macam ni je lah, tak perlu nak over sangat, just sekadar tambah sikit-sikit je. So itu je lah cara aku color correct footage S-Log. So aku harap korang belajar sesuatu hari ni. Kalau korang ada soalan nak tanya, boleh komen saja di bahagian bawah. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Dan ni by the way video pertama aku dalam bahasa Melayu untuk tutorial. So kalau korang nak belajar editing berkenaan dengan software Vegas Pro, korang boleh subscribe channel aku, sebab channel ni spesifik pada video editing tutorial lah. Okay, so anyway, bye bye, see you guys next time on my next video.